Baik, kita mulakan kelas insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sallallahu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghits. Aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfat 'ain. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua, sihat? Alhamdulillah, alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala limpah inayah, pertolongan dan hidayah yang Allah Subhanahu wa taala beri dan bekalkan kepada kita. Malam penuh barakah ini dapat sama-sama kita berhimpun di dalam dewan di bangunan M Koba ini, Dewan Baitus Salam yang sangat-sangat kita rindui. Fa walhamdulillah, syukur berkali-kalinya kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Taala memilih wajah-wajah dan hati-hati kita untuk terus berhimpun untuk duduk di atas jalan ketaatan, iaitu jalan menuntut ilmu. Selalu kita sebutkan dalam Al-Quranul Karim, Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Mujadilah ayat yang ke-11, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat kemuliaan hambanya terhadap dua kumpulan sahaja, terhadap dua golongan sahaja. Yang pertamanya orang beriman di antara kita, dan yang keduanya adalah orang yang dibekalkan dengan ilmu pengetahuan. Jadinya kita bermohon dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan ilmu yang kita dapatkan pada detik ini adalah sebuah ilmu yang bermanfaat, bukan sekadar untuk kegunaan di dunia, akan tetapi yang lebih utama untuk membantu kita di alam kubur dan di hari akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Fa insya-Allah kita akan meneruskan pembacaan kitab kita, iaitu Syarah Hisnul Muslim, yang mana yang baru datang saya teringat akan hadis yang diriwayatkan daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sayatikum aqwamun yatlubuna al-ilma fa idza wajaduhum faqulu lahum marhaban bi wasiyyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam waqnuhum. Nabi berkata kepada kita, kalian akan didatangi oleh mereka-mereka yang cuba untuk mencari ilmu pengetahuan. Saat kalian bertemu dengan mereka, faqulu lahum, katakanlah, khabarkanlah kepada mereka, marhaban bi wasiyyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, selamat datang kepada pemegang wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam, waqnuhum, dan juga ajarkanlah ilmu ke atas mereka. Jadi saya bermohon dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kedatangan kita pada malam ini Allah Azza wa Jalla hadiahkan kepada kita ikhlas, dan Allah Ta'ala hantarkan kepada kita istiqamah. Justru itu tak putus-putus saya minta untuk diri saya dan kalian untuk berdoa, Allahumma rzuqnal istiqamah, Allahumma rzuqnal ikhlas. Ya Allah ya Tuhanku, kurniakanlah buat kami istiqamah. Ya Allah ya Tuhanku, kurniakanlah buat kami ikhlas. Dengan adanya dua perkara ini, mudah-mudahan kita masuk dalam syurga Allah Azza wa Jalla dalam keadaan salim, dalam keadaan yang penuh dengan kebaikan. Ahlan wa sahlan. Baik, tanpa kita buang masa, insya-Allah kita terus kepada kitab kita, Syarah Hisnul Muslim, yang dikarang oleh Syekh Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahmatullahi alaih, yang mana hari ini kita akan masuk kepada bab yang baru, iaitu bab yang ke-43. Siapa yang ada buku, maka tajuk utama kita pada malam ini adalah doa manis tas'aba alaihi amr, yang bermaksud doa bagi orang yang menghadapi perkara yang sulit. Apa maksud sulit? Selain daripada sulit, maksudnya sukar. Selain daripada sukar, maksudnya susah. Jadi setiap insan atas muka bumi ini, pasti Allah Subhanahu wa taala akan menguji tiap-tiap hamba-Nya. Baik dia adalah para nabi, baik dia adalah alim ulama, salafus saleh, sampailah ke waktu kita pada hari ini, setiap di antara kita tak akan terlepas daripada ujian. Apa dalilnya? Kalau kita buka surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala nyatakan pada ayat 155 sampai ayat 157, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Sebelum saya translate ataupun terjemahkan keseluruhan ayat yang telah dibacakan tadi, cukuplah hadirin hadirat rahimakumullah
ketahui bahawasanya di penghujung ayat ini Allah Ta'ala bagi tahu isyarat ini ciri-ciri orang dapat hidayah. Ciri-ciri orang yang dapat hidayahnya pada ayat-ayat yang sebelum yang saya tak terjemahkan lagi. Kita kalau nak datang ke Baitus Salam, kita kalau nak datang ke bangunan M Koba ini, mahu atau tidak kita perlu lalu jalan yang betul. Kalau kita pergi sampai ke Tol Plus nak pergi ke utara, insya-Allah tak sampai Baitus Salam. Kalau kita pergi sampai ke selatan, kita tak akan sampai ke Baitus Salam sebab laluannya tak betul. Akan tetapi ketika kita rujuk Waze, ketika kita rujuk pula kepada Google Maps dan semisalnya, insya-Allah kita akan sampai. Begitulah hidup kita dalam kehidupan ini saat nak bertemu akhirat yang Allah Taala pesan wabtaghi fima ataakallahu darul akhirah. Hendaklah kalian dalam hidup ini kejar urusan akhirat. Cuma Tuhan kata lagi, wala tansa nasibaka minad dunya. Urusan dunia jangan lupa. So nak kejar akhirat ni bukan sembrono. Macam sebahagian orang dalam beragama, dia ambil lambang, dia ambil logo, dia ambil tagline yang dia nak bagi tahu dia ni adalah orang beriman. Tak. So nak pergi akhirat kena dua jalan. Nabi kata aku tinggalkan kepada kalian dua benda sampai bila-bila kalian tak akan sesat kalau kalian berpegang dengan dua benda ni. Al-Quran dan juga sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi berpatah balik kepada ayat ini, untuk kita selamat di negeri akhirat, kita kena duduk atas jalan petunjuk. Dan di sini Allah kata wa ulaika humul muhtadun. Itulah dia ciri-ciri orang yang mendapat hidayah. Baik. Apakah ciri-ciri orang yang mendapat hidayah? Siapa pun kita kena faham. Kita bos, kita menteri, kita majikan, kita tuan, kita kuli, kita pekerja am dan semisalnya, Allah kata, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfusi wath thamarat." Dalam kehidupan kita pasti akan ada 5 ujian. Kita budak kecil, kita orang tua, kita orang kaya, kita orang miskin, 5 benda ni takkan lari. Yang first kali ujian apa? Al-ju'. Walanabluwannakum bisyai'in, al-khauf, minal khauf, ketakutan. Dalam hidup ni Allah Subhanahu wa taala pasti akan hantar kepada kita, Allahu akbar. Trip. Allahul musta'an. Hari ni macam-macam ujian. Dengan kawasan Baitus Salam, dengan kesihatan penceramah, dengan mikrofon tak ada. So saya harap kita mampu bertabah dan bersabar. Semoga Allah Ta'ala angkat darajat kehidupan kita dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Baik, baru kita kata ketakutan. Gelap tak sampai 10 saat pun kita dah rasa seriau dan gelisah. Hatta penceramah kata boleh teruskan ke tak boleh teruskan. Yang lain pula berkata boleh jadi, lebih baik aku tak payah mai kalau nak tahu jadi macam ni. So nak cerita kat kita, hadirin hadirat rahimakumullah, Fir'aun yang sangat hebat di zamannya pun ada rasa takut ketika berhadapan dengan Nabi Musa dan juga Nabi Harun. Qarun yang sangat-sangat kaya pada waktu tersebut pun sangat-sangat risau kalau ada orang yang lebih kaya daripada dia. Hari ini kita dapat lihat politician sekalipun, orang-orang yang duduk dalam urusan politik, kita dapat lihat raut wajah mereka ketika cuba sedaya upaya untuk mengekalkan kedudukan, kekayaan, jawatan mereka risau. Jadi jangan anggap orang yang kaya, jangan anggap orang yang mewah, jangan anggap dia seorang raja, dia tak akan ada rasa takut. Baik, so siapa pun kita akan diuji dengan perasaan takut. Yang kedua, al-ju', lapar. Sehebat apa pun kita, Allah Subhanahu wa taala kata dalam surah Al-Mulk ayat yang ke-15, "Huwallazi ja'ala lakumul arda dzalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur." Allah Taala kata dialah Allah yang telah jadikan bagi kamu bumi ini sangat mudah untuk dilalui. Bumi kita ni senang ke tak senang nak lalu? Kita ada macam-macam. Kita ada daripada udara boleh naik kapal terbang, helikopter. Laut kita ada kapal perahu sampan. Sampai duduk dekat atas jalanan, kita ada motor, kita ada kereta, kita ada LRT. So, Allah dah kata dah, dialah Allah yang menjadikan bumi ni mudah untuk kamu berjalan di atasnya. Famshu fi manakibiha. Oleh yang demikian, berjalanlah di ceruk-ceruk rantaunya. Yang paling utama Tuhan kata wa kulu min rizqih. Makan daripada hasil yang Allah Ta'ala kurniakan ke atas kalian. Wa ilaihin nusyur. Sebab kod mana pun kita akan balik pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dalam ayat ini bukan setakat Allah nak bagi tahu bumi ni sangat mudah untuk dilalui. Tapi isyaratnya Tuhan kata wa kulu min rizqih. Di sini ada isyarat Allah Ta'ala suruh kita berusaha. Bukan setakat pergi berjalan, duduk dalam masjid tak keluar-keluar.
Kemudian pun dia pun kata, aku tawakal lah, saat lagi ada makanan ada lah, kalau tak ada, tak ada lah. Itu bukan tawakal, itu pemalas. Jadi Allah Ta'ala suruh kita keluar, pergi mengembara, pergi dapatkan rezeki. Wa kulu min rizqih wa ilaihin nusyur. So, Allah Ta'ala dah bagi tahu dah, hidup atas muka bumi ni confirm lapar. Dan kalau nak kenyang, Allah Ta'ala kata, famshu, pergi berjalan. Maksud berjalan ni, usaha, kerja, keras, dapatkan upah, kemudian makan. Kemudian yang ketiga, ujian saya nak pendek-pendekkan. Yang ketiga, ujian kita, wa naqsim minal amwal. Harta tak pernah cukup. Oh, yang ni memang hadis yang biasa kita dengar. Nabi SAW sebut, lau anna li bani adam wadiyan min zahabin labtagha thaniya. Kalau anak Adam telah ada satu gunung ataupun satu lembah emas, nescaya dia akan minta yang kedua. Kalau dia ada yang kedua, dia akan minta yang ketiga. Kalau dia ada yang ketiga, dia akan minta yang seterusnya. Menunjukkan fitrah kita tak pernah puas. Sebab Allah Ta'ala sendiri yang rekodkan dalam surah Al-Adiyat, wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Sesungguhnya manusia itu sangat cinta kepada harta kemewahan. Okey, jelas? Yang keempat, wal anfus. Allah Ta'ala pasti akan uji jiwa kita. Dan yang kelima, wathamarat, hasil-hasil tanaman kita. Maksudnya hasil-hasil gaji kita, kerja kita, kita dapat upah, dapat duit. Allah Ta'ala nak tengok. Kita ni nak belanja untuk diri semata-mata untuk berjoli ataupun maksiat, ataupun kita nak sedekah, infak ataupun melakukan kebaikan. At last Allah kata, wa basyiris sabirin. Siapa yang mampu tempuh 5 ujian ini, Allah kata sampaikanlah berita gembira untuk orang-orang yang sabar. Sabar. Sebab kita dapat gaji ke nak keluarkan duit, nak letak dalam tabung tu senang ke susah? Kalau dah biasa, senang. Tapi di awal-awal tu, pasti kita akan rasa, dah lah gaji first, tak berapa nak banyak pula. Takkan nak letak pula. Kalau letak, tinggal sikit lah duit aku. So, dekat situ Allah Ta'ala kata, kalau kita mampu bersabar, kita letak juga, Tuhan kata, wabasyiris sabirin. Sampaikan berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Apa ciri-ciri orang sabar lagi? Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mereka lah orang-orang di mana ketika tertimpa musibah, mereka sebut, kami milik Allah. Kepada Allah lah kami semua akan kembali. Dan Allah Ta'ala kata, orang yang senantiasa ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saat dia diuji, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. Orang-orang ini senantiasa mendapat rahmat, kasih sayang Allah Ta'ala, dan juga yang paling utama, dia dapat puji-puji daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hari ini kita tengah hidup dekat sini, kita kejar puji manusia, kita kejar like, kita kejar share, kita kejar macam-macam pandangan mata manusia, pendengaran ucapan-ucapan manusia. Tapi Allah Ta'ala kata saat engkau sedang diuji, sebenarnya Allah Ta'ala sedang memuji, kan? So jangan benci dengan ujian, sebab hidup ini penuh dengan ujian. Dan barang siapa yang mampu menempuh ujian tersebut dengan jalan yang Allah Ta'ala kehendaki, wa ulaika humul muhtadun. Itulah ciri orang-orang yang mendapat petunjuk. Sebab itu Nabi pernah sebut dalam satu keadaan, laisa minna man latamal khududa wa syaqqal juyuba wa da'a bid'awal jahiliyah. Bukan daripada golongan kami orang yang menampar-nampar pipi. Bukan daripada golongan kami orang yang merobek-robekkan pakaiannya. Dan bukan daripada golongan kami orang yang merintih-rintih seperti orang-orang jahiliyah yang terdahulu. Menunjukkan dekat sini dalam hadis ni Nabi nak bagi isyarat, bukan kita je hari ni kena ujian. Orang dulu kena teruk lagi daripada kita. Tapi apa yang berlaku bila mereka tertimpa satu ujian, suami meninggal ke, mak ayah pejam mata ke, anak mati ke, mereka tampar pipi. Kenapa aku diuji macam ni? Mereka koyak baju, nampak aurat dan semacamnya. So Nabi kata, dia bukan umat kami kalau dia buat macam tu. Faham tak? Jadi dekat sini, apa yang kita nak sebutkan pada malam ini, siapa pun kita akan ditimpa dengan ujian. Dan Nabi SAW, Allah kata, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wahai Muhammad, kami tak saja-saja utus kau kecuali untuk bawa rahmat. Dan Nabi tahu hamba Allah Ta'ala pasti akan diuji. Disebabkan itu setiap kita saat terkena ujian, Nabi bagi solusi, Nabi bagi jalan keluar. Dan antara bentuk jalan keluar untuk mengubati hati, apa yang kita nak sebut pada malam inilah doa orang yang menghadapi perkara yang sulit. Kalau kita rasa, aku tak mampu nak buat benda ni, matilah aku kalau temu juga dengan benda ni. So kadang-kadang ada di antara kita sampai terucap ucapan itu. Betul tak? Macam mana ni gaji tak dapat lagi, kena buang kerja pula, matilah aku. So kadang-kadang dia keluar ucapan-ucapan tu. Jadi Nabi SAW tinggalkan ke atas kita satu doa yang saya yakin ramai di kalangan kita pun dah hafal doa ini. Okey?
Sebelum kita baca ramai-ramai, saya suka nak sebutkan sahabat yang meriwayatkan hadis ini adalah Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Siapa dia Anas bin Malik? Siapa dia? Najihah, lama tak nampak. Sihat? Alhamdulillah, barakallahu fiik. Siapa Anas bin Malik? Selain daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia adalah khadim. Khadim bermaksud pembantu. Berapa lama dia khidmat dengan Nabi? 10 sinin, 10 tahun. Lepas tu Nabi bebaskan nak. Baik, Anas bin Malik radhiyallahu anhu dia riwayatkan hadis ini. So, saya nak bukan setakat saya je baca, yang lebih utama kita sama-sama baca. Kalau ada di kalangan kita yang tak pernah baca, mudah-mudahan Allah Ta'ala persaksikan bacaan kita pada malam ini dan Allah Ta'ala mudahkan segala urusan kita. So, sebut dengan saya sama-sama. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idza syi'ta sahla. Saya yakin Hijazi hafal kot. Belum lagi? Okey, sangka baik saya tinggi, alhamdulillah. Dan kejujuran dia juga tinggi. Barakallahu fiikum. Baik, ala kulli hal, tolong hafal. Doa ini sangat-sangat pendek. Okey? Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al huzna idza syi'ta sahla. Okey, dia bawa arti apa kepada kita? Ya Allah, ya Tuhanku, tidak ada yang mudah kecuali Engkau yang menjadikan ianya mudah. Allahu akbar. Kadang-kadang kita duk kata kan, beratnya ujian aku, besarnya ujian aku, susahnya aku nak tempuh. Tapi at last hari ni kita tempuh juga benda tu. Dapat je hidup. Kan? Kemudian apa lagi? Pengharapan kita pada Allah Ta'ala, pengagungan kita sebut. Wa anta taj'al hazna. Dan engkaulah ya Allah yang menjadikan, ataupun yang menjadikan al-hazna, kesulitan, kesedihan, kepayahan, idza syi'ta sahla. Kalau engkau kehendaki dia menjadi mudah. Oh, Syarif, kita memang nak kena selalu ulang-ulang doa sebegini. Oh, kadang-kadang kalau diberi ruang kepada kita nak berdoa, nama apa kak? Yanti. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Baik. Kak Syah, Kak Yanti, Jiha, Syah dan semisalnya, ramai-ramai kawan-kawan kita. Kita bila Allah Subhanahu Wa Taala uji, kadang-kadang kita suka cari benda yang tak sepatutnya. Contoh kalau orang yang tak ada iman, tak ada ilmu dalam diri, kadang-kadang dia pergi cari apa? Rokok, kadang-kadang dia pergi cari arak, kadang-kadang dia cari muzik, kadang-kadang dia cari lagu yang berdentum-dentam. Seakan-akan dia kata benda ni lah yang boleh release tension aku, yang boleh hilangkan aku punya kesulitan. Tapi silap. Sebenarnya cara yang paling untung, cara yang paling mantap dan paling betul untuk kita dapatkan ketenangan, buat apa? Bizikrillah tatma'innul qulub. Ingat kata Allah, dengan jalan kau ingat Allah, engkau akan dapat ketenangan jiwa. Dan bentuk ketenangan bentuk zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang paling agung, baca Quran. Dan kita tak nafikan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian doa-doa zikir-zikir semisal ini. Jadi kalau siapa yang ingin cari ketenangan, kebahagiaan, sepatutnya dia kembali kepada doa-doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, beberapa hari yang lepas saya buat keputusan yang besar dalam hidup saya. Jikalau tidak kerana doa yang saya yakin Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan, Allahumma inni astakhiruka bi'ilmik wa astaqdiruka biqudratik. Ya Allah, aku istikharah kepada Engkau dengan keilmuan yang ada pada Engkau, dan aku minta Engkau bagi bantuan atas kekuasaan yang ada pada Engkau. Innaka ta'lam. Sesungguhnya Engkau Maha mengetahui, wala a'lam wa taqdir wala aqdir. Engkau lah yang berkuasa sedangkan aku tak berkuasa. Innaka anta 'allamul ghuyub. Engkau yang mengetahui perkara-perkara yang ghaib. Kalaulah tidak ada kerana keyakinan tersebut, nescaya saya sendiri pun tak akan berani nak buat keputusan yang sebahagian orang yang datang kepada saya, mengapa kau buat keputusan ni? Sedangkan gaji engkau sedang berada di puncak yang baik, dalam keadaan yang baik, engkau diberikan macam-macam kelebihan. Tapi kita yakin, di sebalik sesuatu pasti ada hikmahnya. Saat kita senantiasa sangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala akan baik dengan kita. Ana inna dhanni abdi bi, kata Allah Taala, aku senantiasa atas landasan sangkaan hamba-Ku. In khairan fa khair. Kalau hamba aku sangka baik pada aku
akan bagi kebaikan pada dia. Wa in syarran fasyar, tapi kalau dia sangka buruk pada aku akan bagi keburukan pada dia. Baik, boleh faham? Jadi kita saat nak buat keputusan, nak buat satu-satu kesimpulan, jangan tergesa-gesa. Kembali kepada Allah, kembali kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan kita akan dapatkan ketenangan. Kalau ada orang hari ini bertanya, "Ustaz, tak rasa menyesal ke?" Alhamdulillah. Kita serahkan urusan kita semuanya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu saya juga, kalau kalian yang ikut saya punya kelas, tak pernah sekali saya tinggal. Ya Hayyu Ya Qayyum, birahmatika astaghith, aslih li sya'ni kullah, wala takilni ila nafsi tarfata ain. Sebab guru saya ketika di Saudi dahulu yang mengajar ilmu nahu, saban hari saat dia masuk kelas tak pernah tinggal doa tu. Makanya saya bertanya, "Ya Syekh, kenapa setiap kali kau memulakan kelas kau akan membaca doa tersebut, membaca zikir tersebut?" Maka Syekh pun kata, "Aku dapati keseluruhan hidup aku dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan berpegang teguh dengan zikir dan doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau aku berdoa ikut aku punya hawa nafsu, nescaya aku akan minta Tuhan kayakan aku. Tuhan bagilah anak-anak aku jadi anak-anak yang bijak. Tuhan jadikanlah perusahaan aku berjaya 100%, 200%. Jadi kalau aku millionaire." Itu confirm kita akan minta. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kepada kita benda yang sangat jawami'ul kalim. Sikit je cakap tapi bawa maksud yang sangat luas. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Allah. Kan? Kalau kita faham erti dia, tidak ada yang mudah kecuali Engkau mudahkan ya Allah. Saya tanya satu soalan nak. Kita nak angkat pensel macam ni ya, senang ke susah? Kalau Allah Subhanahu Wa Taala tak bagi kekuatan ke atas kita, kita boleh angkat tak agak-agak? Subhanallah. Saya jumpa dengan pesakit-pesakit yang terkena mild stroke ataupun terkena stroke. Kita duk anggap macam depa ni duk buat-buat, kita angkat. Angkat, takkan langsung angkat jari satu pun tak boleh. Takkan angkat sikit pun tak boleh. Rupa-rupanya bila Allah Subhanahu Wa Taala tak bagi, memang tak jadi. Sebab tu ayat ini bawa kembali kita kepada tauhid. Bawa kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada yang mudah kecuali Engkau mudahkan. Sebab itu Nabi pesan, ni'matani maghbunun fihi ma katsirun minan nas. Apa nombor satu ayat ini? Dua nikmat yang sering manusia tertipu, pandang remeh. Nikmat pertama nikmat. Nikmat kedua, waktu lapang. Allahu Akbar. Ya, saya yakin kalian hafal poin-poin itu, tapi boleh jadi kita kurang hafal dari sudut matan bahasa Arabnya. Kan? Tapi bila kita translate, boleh je jawab semuanya. Alhamdulillah. So, memang ada dua nikmat kita terlepas pandang ataupun pandang remeh. Nikmat sihat, nikmat masa lapang. Sebab tu kita kata tadi, kalau hari ni Allah Subhanahu Wa Taala tak izinkan ke atas kita untuk berjalan sampai ke Makoba, confirm tak sampai. Kalau Allah tak izinkan kita boleh redah hujan tadi, wiper kita tak menyala tadi, ataupun yalah Allah tak bagi kesenangan ke atas kita, kita tak akan sampai. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam ingatkan kita. Ingatlah Allah Taala dalam kesukaran. Allah Ta'ala sebut dalam hadis kursi, bukan Nabi sebut. Bukan Nabi sebut dari mulut Nabi. Tapi Allah Ta'ala ilhamkan untuk Nabi sampaikan pada kita. Uzkuruni fir rakha, azkurukum fis syiddah. Ingatlah aku dalam kepayahan, nescaya aku ingat kalian dalam kesenangan. So hari ini boleh jadi Allah bagi kita senang banyak sangat. Okey? Dan waktu yang paling utama kita nak zikir pada Allah, time kita senang ke susah? Time senang. Sebab time susah, biasanya orang memang akan balik pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Waktu dia hidup senang dengan suami dia, tiba-tiba Allah Ta'ala takdirkan divorce. Time tu baru dia sebut, Ya Allah. Dia bankrupt, Ya Allah. Baru dia sebut nama Allah Subhanahu Ta'ala. Sebab tu Tuhan kata, time kalian senang, time tu banyak betul-betul ingat aku. Udhkuruni fir rakha. Ingat time senang. Adhkurukum fi syiddah. Time kalian susah, aku pula ingat kalian. Taib. Kita tengok lagi apa yang berlaku. Sahabat yang meriwayatkan hadis ini adalah Anas bin Malik. Sabda beliau ataupun baginda, la sahla, yakni tidak ada sesuatu yang lembut dan mudah. Layyin wa hayyin. Tak ada benda yang mudah dan lembut kecuali yang telah engkau buat dia menjadi lembut dan juga mudah. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, al-hazna, yakni setiap perkara yang rumit dan juga susah. Baik. Telah saya sebutkan di awal-awal tadi, hadirin hadirat rahimakumullah, setiap di antara kita pasti akan diuji. Dan sebenarnya ujian itu adalah bentuk bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala nak angkat darjat diri kita. Kena sangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Nabi kata apa? Ajaban li amril mu'min. Pernah dengar hadis ni, Wan? Pernah dengar tak, Wan? Ajaban li amril mu'min.
Inna amrahu kullahu khair. Syahir mesti pernah dengar? Biasalah, Syahir kadang-kadang lebih alim pada saya pun. Dari sudut ustaz-ustaz yang datang, saya hanya sampaikan one way, tapi dia terima tu hadis, fiqah, tafsir semua. Masya-Allah, tabarakallah. Tu yang malu bila duduk depan orang alim, tapi atas kapasiti amanah ilmu kita sampaikan juga. Nabi kata, ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Sungguh menakjubkan urusan orang beriman, sebab seluruh urusan yang berlaku atas hidup dan dirinya semuanya baik-baik belaka. Bagaimana tidak menjadi baik, Hijazi? Apabila dia ditimpa musibah, dia buat apa? Dia bersabar. In asabat husarra awi darra sabar fakana khairallah, wa in asabat husarra syakar fakana khairullah. Kalau dia diberikan kebaikan, dia buat apa, Wan? Dia syukur. Tapi kalau dia ditimpa musibah, dia pun bersabar atas musibah tersebut. Dan Nabi kata, walaisa dzalika illa lil mu'min. Benda ni tak akan berlaku kecuali atas orang-orang yang beriman. Orang yang beriman. Sebab tu, kalau hari ni Allah Ta'ala uji kita, jangan salah sangka dan buruk sangka pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala memang nak angkat darajat diri kita. Dan syurga Allah Ta'ala murah ke mahal? Murah ke mahal? Mahal. Ada sebuah ucapan, tak silap hadis ataupun athar, disebutkan Jannatullah ghaliyah. Sesungguhnya syurga Allah Ta'ala itu bersifat mahal harganya. Sebab itu Allah Ta'ala kata dalam surah Al-Baqarah, muka surat 33, ayat tak ingat. Am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum mathalul ladzina khalau min qablikum massatsumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ah mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Oh, masya-Allah. Itu saya jadi imam. Masya-Allah. Style tebuk boleh jawab. Oh, masya-Allah. Nah. Apa tu? 5 kilo tak buat, sat lagi kot. Oh, Taib, Allah Ta'ala tanya kat kita, am hasibtum, adakah kamu sangka tadkhulul jannah, senang-senang nak masuk syurga aku? Allah, baca ayat ni kalau tak nangis sebenarnya hati kita ada problem sikit lah. Saya kalau sampai ayat ni kadang-kadang nak terbaca laju pun dia. Kan? Pasal Alhamdulillah Allah Ta'ala bagi kepada kita kefahaman bahasa Arab, walaupun sedikit cuma, tapi sedikit cuma tu yang boleh buat kita ni tadabbur. So Allah Ta'ala tanya kat kita, adakah hangpa sangka senang-senang nak masuk syurga aku? Walamma ya'tikum mathalul ladzina khala min qablikum, sedangkan belum sampai lagi ujian-ujian orang-orang terdahulu untuk aku berikan ke atas kamu. Sedangkan ujian yang aku bagi kepada kalian ni tak sama pun macam ujian-ujian orang terdahulu. Massat sumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu. Mereka kena gempa bumi, mereka kena penderitaan, kemelaratan, duit tak ada, makanan kena sekat. Kita kena tak bang macam tu? Tak kena tak? Massat sumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu. Hatta, nampak hatta ni bukan kata kita. Kita ni baru gaji lambat masuk sikit, kita dah tulis status kat Facebook dah, tak guna punya majikan, contoh. Sampai tarikh tu. Tapi nak cerita Nabi ni, hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ah mata nasrullah. Orang-orang beriman pakat-pakat jumpa Nabi, Rasul, bila bantuan Allah nak sampai ni? Tapi Nabi kita masya-Allah steady. Nabi sampaikan, ala inna nasrallahi qarib. Sebab tu dalam hidup ni penting ada orang terpercaya. Sebab kita ni kalau menggelupur kan, kelang kabut tak tahu nak buat apa, kita cari orang terpercaya. Kita cari ustaz ke, orang soleh ke, imam ke, kawan-kawan yang kita percaya ke, untuk kita sampaikan kita punya masalah, cerita. Okey. So Nabi SAW bila umat Islam datang, bila bantuan nak sampai ni? Kami ni sampai angkat baju, nampak batu kat perut. Lapar ni. Kami ni sampai terpaksa dalam riwayat makan rumput, buang air keluar hijau. Bila bantuan Allah nak sampai ni? Nabi pun kata pendek je. Katakan wahai Muhammad kepada mereka, inna nasrallahi qarib. Sesungguhnya pertolongan Allah Ta'ala tu qarib. Apa qarib? Dekat sangat dah. Dah dekat sangat dah. Subhanallah. Jadi kalau hari ni, saya hari tu saya baca khutbah, Eti ada rekod. Ada satu syair berkenaan dengan Ramadan tu. Dia kata kepada kita, afnahumul mauta wastabqaka ba'dahum hayya fama aqrabul qasiya minad dani. Maksud dia apa? Mereka-mereka yang terdahulu yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hari ni mereka semua pakat-pakat mati dah. Tak ada dah.
Dan Allah Ta'ala masih lagi peluang dan ruang kepada kita untuk teruskan hidup. Tapi penyair itu kata, fama aqrabul qasiya minad dani. Aku tak rasa urusan mereka dan urusan kita hari ini tempohnya panjang. Aku tak rasa begitu. Sebab mereka dulu pun pernah muda, mereka pernah kuat, mereka pernah sihat, sampai masa mereka tua, sakit, kemudian mereka meninggal. Kita pun begitu juga. Satu masa dahulu kita kuat, lari laju, rambut semua pakat-pakat hitam, tapi hari ini dah keluar. Wasta'ala ra'su syaiba, kan, macam ayat Nabi Zakaria dalam surah Maryam. Wahai Allah, telah menyala uban-uban di kepalaku, kan. Sampai masa kita akan sakit, sampai masa kita akan tua. Benda ni berlaku kat Nabi tak? Berlaku. Nabi sendiri pun yang kata, kalau baca Syama'il Muhammadiyah, wa kana sadruhu wa batnuhu sawa. Apa maksud dia? Dada Nabi dan perut Nabi flat. Saya nak sebut seiringan, flat. Okey, flat. So nak cerita macam tu, Nabi kita satu masa dahulu, kalau kita tengok Indahul Karadis, Nabi kita ada muscle. Sampaikan dekat betis Nabi pun ada muscle. Menunjukkan Nabi kita kuat. Tapi at last Aisyah radhiyallahu anha kata Nabi nak pergi semayang pun kena ada dua orang yang papah, Sayyidina Ali dan juga Fadl bin Abbas, kena angkat Nabi. Nabi jatuh pengsan, Nabi tersedar, Nabi sebut apa? Asallaitum, ataupun asallan nas, manusia dah solat ke belum? Oh subhanallah. Bangkit daripada pengsan pun tanya solat. Kita tengok jam, lewat lagi nak habis solat. Nanti boleh solat. Subhanallah. Baik, jadi saya patah balik. Kita semua akan ditimpa ujian. Dalam hidup ni Syahir, siapa paling banyak terima ujian? Nabi. Kemudian? Sahabat. Kemudian? Ada dia dekat sini. Tak ada. Nabi SAW kata, bukan, Nabi ditanya, Ayun nas asyaddu bala'an ya Rasulullah, dalam hidup ni siapakah manusia yang paling banyak kena ujian? Nabi kata, Al-Anbiya, para Nabi alaihimussalatu wassalam. Kalau hari ni kita rasa ujian kita tu dah maha berat, sebenarnya Nabi nak cerita, ujian Nabi lah ujian yang paling besar. Sekejap Tak ada. Kemudian Nabi sebut summal amsalu fal amsal. Kemudian diikuti oleh orang-orang saleh, diikuti oleh orang-orang saleh, diikuti oleh orang-orang saleh. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut lagi kepada kita wa batuliya ala hasabi dinih atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata setiap orang akan senantiasa diuji atas darajat tingkatan fahaman ilmu agamanya. Fa in kana sulban, kalaulah fa'in sulba, kalau agama dia ni, kefahaman dia terlalu dahsyat, maka istadda bala'uh, beratlah ujian dia. Tapi kalau riqah, kalau biasa-biasa sahajalah ujian dia. Yang penting Nabi kata seorang mukmin, Allah Ta'ala tak akan biarkan dia berjalan atas muka bumi ni tanpa melakukan sebarang dosa. Daripada hadis ni Nabi nak isyaratkan kepada kita, kita semua tak akan pernah sempurna. Kita tolong jangan bajet suci, jangan bajet baik, jangan bajet bagus melalui hadis ni. Sebab Nabi kata Allah Ta'ala tak akan izinkan kita untuk berjalan atas muka bumi ni tanpa melakukan dosa. Saya pernah baca satu hadis, Nabi kata apa? Laulam tuznibu la dhahaballahu bikum. Kalau kamu semua tak buat dosa, nescaya Allah buat apa kat kita, Syarif? Allah akan la dhahaballah, Allah akan hapuskan kita dahulu. Kemudian apa ijazah Allah Ta'ala buat kat kita? Summa Allah akan datangkan satu kaum yang mana mereka buat apa? Buat salah, buat dosa, yudhnibun. Dan Allah nak hasil daripada sumber kita buat dosa tu, kita buat apa? Fayastaghfirun, minta ampun pada Allah. Faghafara lahum atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi kata Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa mereka. Baik, tadi saya buat status Facebook. Ada hadis dekat sini, diriwayatkan daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam, innallaha yu'tiyad dunya man yuhibbu wa man la yuhib. Dengar baik-baik. Hadis ni isyarat Nabi nak bagi tahu kat kita, jangan jealous dengan orang. Sebab kok mana pun Nabi kata Allah Ta'ala akan bagi nikmat dunia ni kepada orang yang dia suka, kepada orang yang dia tak suka. Hakikatnya. Kita tengok je. Kadang-kadang kita tengok ada orang tu dia kahwin dengan wanita cantik kan. Kita pun kata, ish, macam mana dia boleh dapat perempuan cantik ni? Muka tak handsome mana pun. Kulit gelap misal aku je pun. Tapi macam mana dia boleh dapat? So nak cerita kat kita, Nabi dah cerita dah. Nabi bagi tahu, innallaha
innallaha yu'tiyad dunya. Allah bagi dunia ni, isi-isi dunia ni kepada dua kumpulan. Siapa dia suka pun dia dapat, siapa yang dia tak suka pun dia akan dapat. Kemudian wa innama yu'tiyal iman wad-din man ahabba. Tapi yang lebih utamanya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala bagi dua benda ni kepada orang yang paling dia suka. Apa dua perkara tu, Wan? Wa innama yu'tiyal iman wad-din. Allah bagi agama dan juga iman hanya kepada orang yang dia cinta. So kalau hari ni kita ni beriman, kemudian Allah Ta'ala bagi dunia dekat kita, itu adalah ciri-ciri orang yang Allah Ta'ala cinta. Tapi kalau kita tak beriman, kita dapat juga hasil-hasil bumi, benda tu biasa. Sebab Nabi dah isyaratkan, siapa saja hidup atas muka bumi ni, hatta binatang sekali pun, betul? Boleh je dapat makan. Sebab Allah Ta'ala bagi. Manusia begitu juga. Faman atahu Allahu din faqad ahabbahu. Dari kat sini Nabi sallallahu alaihi wasallam isyaratkan, barang siapa yang Allah Taala bagi agama kepadanya, kefahaman ilmu agama, itulah ciri-ciri orang yang Allah Taala cinta dan sayang ke atas dirinya. Sebab tu saya seru kepada diri saya, kepada teman-teman sekalian, jangan putus untuk berdoa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kurniakan pada aku ilmu yang bermanfaat. Dalam Quran tak putus-putus Allah suruh Nabi kita doa, Rabbi zidni ilma. Nabi kita dah cukup ilmu dah banyak dah kebaikan yang Allah Taala bagi. Pun begitu Nabi tak putus-putus sebut pada Allah, Tuhanku tambahkanlah atasku ilmu, berilah kepada aku ilmu, kurniakanlah kepada aku ilmu tambahan sampai taretu. Okey, kita hari ni baru ada sesuatu ataupun sedikit saja daripada kelebihan, kadang-kadang kita lupakan Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita lupa untuk ingat dan zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian, Ustaz, saya rasa sedikit terkilan, contoh kalau sampai soalan, Syekh, macam mana pula dengan orang-orang yang dia tu tidak beriman, tapi Allah Ta'ala bagi nikmat kepadanya? Kita tengok kepada hadis ini. Nabi kata, "Idza ra'aitallaha yu'tiyal 'abdu idza ra'aitallahu yu'tiyal 'abda ma yuhibbu 'ala ma'siyatihi fa'lam annama huwa istidraj." Jika engkau melihat Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan sesuatu bentuk kenikmatan ke atas hambanya, sedangkan hamba tadi sangat galak buat maksiat, ketahuilah itu bukan nikmat, tapi dia adalah istidraj. Wah, setiap sesuatu yang berlaku semuanya Allah Maha mengetahui. So jangan kita kata dia tu tak solat pun tetap juga dapat nikmat banyak, dia tu kafir tetap juga dapat nikmat banyak daripada aku. La, istidraj. Lebih baik kita dapat yang sedikit tapi kita syukur, berbanding kita dapat banyak tapi kita kufur. Kerana kufur itulah nilai ataupun bentuk jenis istidraj. Ahlan wa sahlan kepada yang baru hadir sekali lagi. Okey. Ada apa-apa soalan? Wan? Kat belakang nama apa? Asri. Depan? Wan. Oh, dua-dua Wan, subhanallah. Tanya Wan ni, Wan belakang kat kepala. Patut Wan. Allahul musta'an. Ada soalan Wan? Doa umum. Hatta soalan yang sama tapi dari sudut soalan yang lain, saya tanya dekat Dr. Kamilin. Anak Abdullah ibnu Abbas, waktu dia tidur dekat rumah makcik dia Maimunah radhiyallahu anha, Nabi sekali ada. Kemudian apa yang berlaku? Dia tengok Nabi bangun di tengah malam. So dia tengok apa Nabi dia buat satu persatu. Nabi bangkit. First kali Nabi buat apa, Syah? First kali Nabi bangun daripada lena tu, Nabi buat apa tadi? Alhamdulillahilladzi. Betul? Nabi sapu muka 3 kali dulu. Hilangkan asar mengantuk. Kita pun nak kena start. Bangkit lena tu, buang dulu, hilangkan. Kemudian, Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana ilaihin nusyur. Lepas tu, Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar. 10 ayat terakhir daripada surah Ali Imran Nabi baca dulu. Baru Nabi bangkit pergi mana? Ambil Nabi qada hajat, Nabi ambil wuduk, kemudian Nabi pun solat. So Anas bin Malik waktu dia tengok benda tu dia tiru. Abdullah bin Abbas dia tiru. Dia tiru sampailah dia nak bangun sembahyang kat sebelah Nabi. Apa yang berlaku? Nabi tarik telinga dia sampai duduk kat belah kanan Nabi.
Dekat situ dia dengar Nabi baca iftitah. Apa bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Kak Syah ya doa tu. Biasa Kak Syah baca iftitah. Allahu akbar kabira. Alhamdulillah katsira. Tak apa, tak jadi masalah. Tapi sebenarnya kalau kita baca Hisnul Muslim yang kita dah pernah baca dahulu pun, kita tahu dia adalah gabungan dua doa. So yang kita baca tu kurang komplit lah. Yang okey, no problem. Betul. Boleh. Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil fatiras samawati wal ard. Ada je dalam tu. Boleh baca. So yang paling pendek dan yang sahih, subhanakallahumma wa bihamdika tabarakasmuka ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Kemudian Abdullah bin Abbas dengar Nabi baca, a'udzubillahis samiil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Baru Nabi mulakan Al-Fatihah. Okey, jelas. Saya nak berhenti setakat tu. Saya tanya soalan dekat DKJ, dekat Dr. Kamilin, menerusi hadis itu, adakah a'udzubillahis samiil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi itu hanya patut dibaca time qiyamul lail ataupun solat fardu kita perlu baca juga? Sebab kalau kita baca iftitah dia setakat subhanakallahumma wa bihamdika tabarakasmuka ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Setakat itu je. Adapun isti'adzah cukup dengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim pun dah okey dah. Tapi yang dalam hadis Ibnu Abbas dia riwayatkan Nabi baca a'udzubillahis samiil alim minasyaitonirrajim min hamzi wa nafthihi wa nafthi. Saya tanya dekat DKJ. Macam mana bentuk bacaan tersebut? Adakah hanya pada qiyamul lail ataupun di luar qiyamul lail pun boleh, ataupun waktu solat bila-bila pun boleh? Maka DKJ kata, Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alaih dia berpendapat asal nama doa, asal nama zikir, makanya boleh dibaca pada setiap keadaan. Jadi Wan punya soalan waktu bila Nabi baca. So selagi mana kita sangka kita ni disulitkan, diuji dengan kesukaran, kita boleh baca Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Tapi kalau tak ditimpa dengan kemelaratan sekalipun, boleh baca tak Wan? Sebab kita senantiasa baca doa ini, kita yakin semoga Allah jauhkan kita daripada kepayahan dan juga kesukaran. Bukan time susah saja cari Allah, tapi time senang pun cari Allah. Cumanya time susah, doa mana yang paling aula dibaca? Ni ya. Faham tak? Macam contoh juga, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Nabi dah pesan, kalau kalian ditimpa dengan kegelisahan, jangan tinggalkan doa Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh. So boleh je time kita susah tu kita baca doa lain, tapi keutamaan untuk baca doa tu Nabi dah ajar dah. Ini waktu terbaik untuk kalian baca doanya. Tapi kalau luar daripada keadaan nak saja sambil berjalan, tak ada masalah pun. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Okey je. Tak jadi masalah pun. Bahkan itulah tanda kita sedang zikrullah, zikir pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada soalan lain? Tak ada. Yang mana? Allahumma la sahla. Tak. Dalam sujud boleh. Sebenarnya kalau baca Quran dalam sujud ada masalah tak? Ada khilaf. Nabi kata apa? Kuntu nahaitukum. Sesungguhnya kunna nuhina, kami dilarang untuk membaca ayat Al-Quran indar ruku'i was sujud. Bukan dalam sujud sahaja, time rukuk pun tak boleh baca Quran. Tapi isunya, waktu kita sujud tu, niat kita nak tilawah ke nak baca Quran? Nak tilawah ke nak doa? Nak doa. So bila kita nak doa, boleh je nak baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ayat Quran ke tak ayat Quran? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ayat Quran ke ayat Quran? Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ayat Quran. So boleh je tengah sujud tu nak baca ahlan wa sahlan. Tapi sebab kita bukan niat nak tilawah. Kalau nak tilawah tak boleh So berbalik kepada soalan 80 yang kita belajar tadi, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Bukan ayat Quran. So once kita sujud, kita boleh baca dalam sujud. Tapi kalau saya jadi imam, saya sujud, saya angkat takbir Allahu akbar tayat akhir. Kalian nak kena buat apa? Sama baca doa ni ke kena ikut saya? Kena ikut. So time bila nak baca doa ni yang terbaik? Time solat sunat. Boleh tak?
Okey, barakallahu fikum. Minta maaf, minta ampun. Kurang sihat. Ala kulli hal, habis waktu, kita berhenti kat sini insya-Allah. Amalkan doa ini sama-sama. Target nak masuk 2 poin, tapi ternyata sempat 1 poin sahaja, 1 doa sahaja. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Sebelum kita berhenti, kita baca ramai-ramai sekali lagi. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idza syi'ta sahla. Masya-Allah, barakallahu fikum. Kena try hafal. So dulu di awal-awal kita buat kelas Hisnul Muslim ni, saya ingat kita akan habis 15 minit awal, kemudian kita akan minta tasmik seorang-seorang tak? Rasa-rasa relevan lagi tak benda tu? Kan? Pasal tak sampai berapa minit pun nak apa, tapi insya-Allah kita mula. Oh, Ramadan. Subhanallah. Sakit dada. Baik, barakallahu fikum. So minggu depan kita masuk Hisnul Muslim, kita tasmik dulu. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al huzna idza syi'ta sahla. Insya-Allah. Yang ambil daripada Allah Taala yang lemah tanpa diri saya dalam menyampaikan terkasar bahasa, salah silap, mohon ampun, mohon maaf. Bertemu lagi kita insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.